Hasil sektor perkhidmatan bagi suku keempat 2021 meningkat 5.3% bersamaan RM460 bilion. Prestasi keseluruhan sektor perkhidmatan bagi tahun 2021 melonjak 2.8% dengan nilai RM1.7 trilion berbanding RM1.6 trilion tahun sebelumnya. Ia menghampiri pencapaian RM1.8 trilion dicatat sebelum pandemik pada 2019. Jabatan Perangkaan dalam kenyataan memaklumkan subsektor perdagangan borong dan runcit juga menunjukkan peningkatan 5.1% dengan nilai RM354.3 bilion pada suku keempat 2021. Prestasi memberangsangkan turut dicatat subsektor penginapan dengan hasil RM1.8 bilion meningkat 52% tahun ke tahun. Selain itu, peningkatan hasil turut dicatat subsektor lain termasuk makanan dan minuman sebanyak RM13.9 bilion, maklumat dan komunikasi RM40.1 bilion dan subsektor pengangkutan dan penyimpanan RM26.9 bilion. Prestasi sektor tersebut turut dipacu subsektor kesihatan swasta, pendidikan swasta selain subsektor kesenian, hiburan dan rekreasi.